Ya ampun, sedapnya you guys. Ni hari ni Cik Ain nak buat video Lotus Cheesekut yang memang senang tapi sangat-sangat sedap. Ni macam Cik Ain dah makan, nampak tu. Sekejapan tak sampai berapa saat Cik Ain dah makan banyak tu. Make sure tengok tau. So Cik Ain pakai chopper je, senang. Cik Ain pakai chopper je. Okay, Cik Ain ada cream cheese dekat sini, kita masukkan je. Dan kita ada susu pekat manis. Okay, ni Cik Ain masukkan dairy whipping cream, okay? Kita masukkan dairy sebab dia tak berapa dia tak manis kan? Kita punya biskut ni Cik Ain letak yang topping ni tau. Cik Ain pakai yang ni. Sebab kita nak buat biskut cheesekut kan? So of course lah kena ada biskutnya. Gitu. Kita chop je. Okay, mana. Itu nampak tu? Okay, ni macam pekat. Cik Ain tambah sikit lah whipping cream. So benda ni ikut konsistensi you guys lah, yang you guys prefer. Lepas tu kita rasa. Ni dah siap. So kita nak buat dia punya layer untuk kita punya cheesekut. Okay, ni Cik Ain ada fresh susu segar. Alright, so kita dah siapkan semua kita punya bahan. Senang yang amat. Okay, so sekarang ni Cik Ain ada biskut golden crackers ni. Okay, dia bagi Cik Ain dia ngam-ngam lah untuk bekas Cik Ain ni kan. So kita celupkan dalam kita punya susu. Dan you guys susun. Okay, just nice. Kita layerkan aja dengan kita punya cream cheese ni tadi. Kalau boleh yang cream cheese ni jangan buat manis sangat tau. Kita ulang je sampai dia penuh. Banyak juga sebenarnya dapat benda ni kan. Yang ni kita simpan dalam peti. Nanti kita letak dia punya biskut topping pula, okay? Jom kita simpan. Okay, ni pula Cik Ain ada dia punya Lotus biskut yang crunchy punya. Yang ni Cik Ain nak letak topping kat atas dia kan. So kita keluarkan dia dulu sikit. Nampak, kita pergi mengundi, okay? Ini bukan terkepit pintu ini tanda mengundi, okay? Agak je bubur dalam banyak macam ni kan. Ni Cik Ain nak bagi konsistensi dia ni cair sikit sebab dia macam pekat macam ni kan. Okay, kita akan letakkan whipping cream. Cik Ain letak dairy jugalah. Okay, dan kita pergi microwave macam biasa. Okay, ni Cik Ain tambah lagi whipping cream. Kita akan tambahkan sampai dia punya konsistensi cair, okay? Okay, ini yang tadi kita dah simpan kejap dalam peti. Dan kita kena simpan dalam peti semalaman, at least semalaman. Barulah dia punya biskut tu lembut dan juga dia punya rasa dia serap lah. Dang. Cik Ain dah sejukkan dia semalaman. Tada! Cik Ain letak lotus lah atas tu. Of course lah sebab lotus punya kan. Okay, kita gitu. Dan krim dia semua dah set. Oh wow, nampak tu? Dia dah set semua. Bismillahirrahmanirrahim. Cheesekut ni memang sedap. Tapi biskut cheesekut gila lagi sedap guys. Sedap gila. Tengok tu. Apalagi you guys jangan cuba resepi yang memang sedap ni. Cik Ain tak tipu, memang serius, memang sedap. Lotus super sendiri dah sedap. Okay, kita jumpa dekat video akan datang. Bye-bye. Cik Ain nak makan yang ini. So kalau you guys nak dapatkan produk-produk Perry Smith ni, Cik Ain akan letakkan link dekat description box ataupun link yang dekat bawah ni, okay? Kita letak dekat bawah ni link. So you guys nak dapatkan produk-produk diorang boleh pergi Usha. Jangan lupa sentiasa follow Seminit Resepi, okay? Nanti Cik Ain rajin-rajin upload kegunaan semua-semua barang ni, okay? Okay, jumpa lagi. Bye!